rujukan. Okey. Baik, kita lihat contohnya. Okey, pembentukan ciri-ciri negara bangsa. Okey, negara bangsa Kerajaan Alam Melayu berbeza. Okey, daripada yang berlaku di barat. Baik, nyatakan tiga buah Kerajaan Alam Melayu yang telah mempunyai ciri-ciri negara bangsa. Ini mudah. Okey, cuba tuliskan jawapan dia. Apakah tiga buah Kerajaan Alam Melayu yang telah mempunyai ciri-ciri negara bangsa? Okey. Kata kunci kat sini adalah seperti apa? Seperti F dan satu lagi iaitu C dan satu lagi iaitu S. Apa dia? Kalau F tu apa? F tu apa? Ini sengaja cikgu nak bagi tips ni macam ni je. Okey. S tu Sriwijaya, bagus. Okey, so ada yang dah kata S tu Funan. Sriwijaya. C Champa. Okey, bagus. F tu Funan dan juga C tu adalah Champa. So ini adalah tiga buah Kerajaan Alam Melayu yang telah mempunyai ciri-ciri negara bangsa. Baik. Kemudian ciri-ciri negara bangsa Kerajaan Alam Melayu, nyatakan ciri-ciri negara bangsa Kerajaan Alam Melayu. Ingat, ciri-ciri negara bangsa Kerajaan Alam Melayu ada empat. Okey, take note benda tu. Okey, ada empat. Yang pertama apa? Yang pertama iaitu Taro. Iaitu apa dia? Putus-putus. Wilayah pengaruh. Okey, wilayah pengaruh. Okey, bagus. Lagi yang kedua iaitu mesti ada rakyat. Lagi ada apa? Raja. Raja. Ya, betul. Dan satu lagi ada undang-undang. Ya, undang-undang. Take note benda ni. Take note benda ni. Nyatakan ciri-ciri negara bangsa Kerajaan Alam Melayu. Okey, ciri-ciri ada empat. Wilayah pengaruh, rakyat, raja dan undang-undang. So, kalau kamu nak jawab soalan, tengok kepada peruntukan markah. Markah ada berapa? Tiga. Kalau markah ada tiga, bermakna kamu boleh ambil mana-mana tiga. Okey, mana-mana tiga. Wilayah pengaruh, rakyat atau raja. Atau mungkin juga rakyat, raja dan undang-undang. Jadi kemudian buat sedikit uraian, cukup. Dapat tiga markah. Okey. Jadi ini cara bagaimana untuk kamu memenuhi keperluan markah. Baik. Seterusnya, soalan yang C. Bagaimana anda dapat melaksanakan tanggungjawab? Soalan C biasanya adalah soalan kehebat. Jadi, bagaimana anda dapat melaksanakan tanggungjawab bagi merealisasikan matlamat pembinaan negara dan bangsa Malaysia yang bersatu dan juga maju? Ramai yang akan kata, biasanya soalan kebat macam ni, ramai yang akan kata apa? Saya tak faham lah cikgu apa dia nak. Saya tak faham. Okay. Jadi, sebenar-benarnya senang je sebenarnya. Bagaimanakah kamu, menjalankan usaha-usaha untuk apa? Untuk jadikan Malaysia negara maju. Itu je kesimpulannya. Bagaimana anda menjalankan usaha-usaha bagi memajukan negara membina negara yang maju. Itu je. Membina sebuah negara yang maju. Okey, sorry. Memajukan negara dan membina negara yang bersatu. Bersatu. So di situ, itu je sebenarnya. Jadi apa usaha kamu? Ingat bagaimanakah anda? Anda tu siapa? Seorang pelajar. Okey. Baik, bila seorang pelajar, bermakna di sini kalau maju. Okey, maju mesti kerana apa? Kerana ada ilmu. Kerana ada ilmu pengetahuan. Okey, ingat tu. Kalau nak maju kena ada ilmu pengetahuan. Kemudian mesti ada kreatif. Okey, kreatif dan inovatif. Maknanya untuk berpandangan jauh. Ya, berpandangan jauh dan sebagainya. Boleh. Okey, kalau untuk mewujudkan negara bangsa Malaysia yang bersatu, maka kamu kena buat apa? Kamu kena melibatkan diri. Dalam
Okey, dalam kegiatan masyarakat. Kegiatan kemasyarakatan. Kemasyarakatan. Melibatkan diri dalam kegiatan kemasyarakatan. Untuk apa? Supaya kamu dapat menolong antara satu sama lain. Okey, itu itu usaha yang kamu kena buat. Kamu kena cerita usaha sebab dia minta usaha. Okey, itu penting. Seterusnya iaitu, okey, kamu boleh buat juga yang seterusnya iaitu apa? Okey, iaitu kamu akan selain daripada melibatkan diri dalam kegiatan masyarakat, juga kamu tidak kita kata bukan tidaklah, okey, melayan melayan semua kaum, okey, tanpa sebarang kaum dan bangsa, tanpa sepadan, tanpa sebarang perbezaan. Tanpa sebarang perbezaan, maknanya melayani sama rata. Okey, di situ maknanya selain daripada melayan, perkataan melayan ni tak cun sebenarnya. Okey, perkataan apa yang sebaik-baiknya? Okey, iaitu perkataan bergaul dengan semua kaum tanpa sebarang sebarang diskriminasi. Yes. Diskriminasi. Baik, so di sini dapat 4. Okey. Dapat 4, melibatkan diri dalam kegiatan kemasyarakatan, bergaul dengan semua kaum tanpa sebarang diskriminasi. Kemudian guru. Kemudian kamu berusaha untuk meningkatkan ilmu pengetahuan, okey, dan bersikap kreatif dan bersikap kreatif dan inovatif, okey, bagi memajukan negara. So di situ kamu boleh dapat 4 markah. Tapi ingat kamu kena mulakan dengan perkataan saya, sebab bagaimana anda dapat melaksanakan tanggungjawab. Jadi kamu mulakan dengan perkataan saya. Saya akan melaksanakan tanggungjawab ini dengan itu cara yang pendeklah. Cara yang pendek iaitu saya akan melaksanakan tanggungjawab ini. Saya akan melaksanakan tanggungjawab ini. Dengan first of all, kamu boleh ambil lah. Dengan melibatkan diri, melibatkan diri, dalam kegiatan kegiatan kemasyarakatan. So di situ itu usaha. Kemasyarakatan. Saya akan terus ya. Saya akan bergaul dengan semua kaum, semua kaum tanpa sebarang diskriminasi. Selain itu, saya perlu meningkatkan it's okay, Rafi. Ilmu pengetahuan berkaitan sains dan teknologi. Boleh kongsi. Teknologi. Hal ini supaya saya dapat berfikiran berfikiran kreatif dan inovatif. Dalam memajukan negara. Macam tu je sebenarnya. So nampak tak? Cara ayat jawapan cikgu. Jadi kita nak dapat 4 markah, berikan 4 kat situ. So pastikan kamu jawab soalan mengikut kehendak soalan. Jangan kau jawab suka-suka hati. Jangan jawab suka-suka hati. Baik. So ada yang nak menyalin ke? Tak ada. Tak ada, cikgu proceed je dengan soalan seterusnya. Kereta dentum kat luar je. Nak hujan. Sedang menyalin. Bagus. Okey. Mangai ramai banyaknya.
Banyaknya. Okey, okey, cikgu ambillah. Okey, cikgu ambillah. Okey, kejap. Okey, baca. Okey, baik. Banyak no. Okey. Baik cakap dengan Nafi, baik cakap dengan cikgu kamu. Cikgu cakap macam ni jelah cikgu. Cakap jelah sebelum masuk kan senang. Okey. Saya tak tahu cikgu, saya dapat dari group Maths Clinic. Oh, student. Oh, okey, Maths Clinic. Ni apa MC Plus punya ke apa? Apa dia cikgu? MC Plus punya ke apa? MC Plus, tapi yang ni budak-budak students dia bagi. Kita orang students ada group. Oh. So macam dalam tu ada berapa tah? Ratus orang. Ratus orang ya? Dalam satu group. So dia orang share lah soalan-soalan. Hmm. Untuk exam-exam yang hari Isnin sampai hari ni pun dia dah bagi lah sebenarnya. Oh, okay. So mostly masuk ke? Ni possibly mostly masuk lah. Sebab cikgu-cikgu ni semua dah tengok kertas lah. Oh, okay. Cikgu yang bagi ni dah tengok kertas. So, tak tahulah. Tapi dia cakap okay, better study ni lah. Screenshot. Okay. Kalau nak saya send dekat group WhatsApp pun boleh ke? Rafi, kau boleh tak send please? Venus, kau ada dalam group WhatsApp kita orang kan? Yang students punya? Okay, jom, tak ada. Mampus aku. Tak ada. Macam ni, Nafiman. Okay, Nafiman. Kebaikan kamu, atas sumbangan kamu dan usaha kamu yang baik ini, terima kasih banyak. Boleh tak sharekan dalam group WhatsApp yang main punya tu? Yang ada cikgu dengan parents sekali eh. Boleh. Share je kat situ. So everybody dapat manfaat. Ya, thank you much. Okay. Jadi harap-harapnya semua pelajar dapat ambil manfaat kat situ ya. Berkaitan dengan okay, sebab sebenarnya cikgu tahu kebanyakan pelajar ni sebenarnya dia lost. Dia tak tahu apa sebenarnya aku nak belajar ni. Okay. Baik. So kalau kita lihat contoh, kalau katakan bab 1, okey, kalau bab 1 tentang hukum kanun Melaka, I don't think ada masalah kat sini. Okey, hukum kanun Melaka, undang-undang laut Melaka. Okey. Gerakan nasionalisme, okey, bab 2 gerakan nasionalisme Thailand, ada masalah tak? Ada masalah tak? Tak ada kot. Yang penting ingat dia punya dua orang tokoh iaitu Raja Mongkut dan juga Raja Chulalongkorn. So ingat yang tu. Okey. Dan kita tahu bahawa penentangan ataupun nasionalisme mereka berlaku kerana apa? Kerana pertama untuk memodenkan pentadbiran dan menentang penyalahgunaan kuasa oleh Raja Vajiravut, dan satu lagi kerana menentang penguasaan ekonomi oleh orang-orang barat dan juga orang Cina. So itu gerakan nasionalisme di Thailand. Okey. Faktor-faktor kedatangan Jepun ke tanah Melayu tak ada masalah pun sebenarnya. Sebab faktor kedatangan tu adalah kerana pertama sekali untuk apa? Pertama sekali kedudukan kita yang strategik lah. Okay, sesuai untuk menjadi pangkalan tentera bagi Jepun untuk melebarkan penguasaan ke atas Indonesia. Okay, ataupun Hindia Timur. Okay, kemudian yang kedua faktor kedatangan kerana apa? Bahan mentah lah, confirm. Bahan mentah. Jepun nak bahan mentah kita. Okay. Baik. Dasar sosial Jepun. Baik. Dasar sosial Jepun ni, kamu kena tengok daripada segi pertama sekali layanan. Okay. Layanan terhadap kaum-kaum di tanah Melayu. Bagaimana layanan orang Melayu, layanan kepada orang India dan layanan kepada orang Cina. Itu penting. Yang ketiga. Tiga-tiga tu. Dan satu lagi, dasar sosial iaitu apa tahu? Iaitu berkaitan dengan pendidikan. So bagaimana dasar sosial Jepun dalam pendidikan? Okey, iaitu kita tahu, okey, sekolah-sekolah Cina dan sekolah Inggeris ditutup. Okey Sarah. Baik.
So di sini kalau kita lihat dasar sosial ini berkaitan dengan pendidikan dan juga layanan terhadap kaum-kaum di tanah Melayu. Baik, bab 4, okey, faktor penubuhan Malayan Union. Ini pun mudah juga sebenarnya. Ke korang dah lupa. Okey. Okey, faktor penubuhan Malayan Union ini banyak. Okey, pertama sekali kita tahu untuk apa? Okey, iaitu paling penting untuk menyatukan semua pentadbiran. Okey, bagi melicinkan pentadbiran, okey, dan juga menyeragamkan pentadbiran. Okey, selain daripada itu, okey, yang kedua iaitu untuk apa? Untuk kita kata untuk apa, mengawal kuasa politik orang Melayu. Mengawal kuasa politik orang Melayu. Jadi apabila raja-raja Melayu hilang kuasa dalam Malayan Union, maka orang-orang Melayu tidak akan menentang British. Itu sebab mereka nak tubuhkan Malayan Union. So reaksi penduduk tempatan, ingat reaksi terhadap Malayan Union ada dua, iaitu reaksi iaitu menentang dan juga ada yang menyokong. Okey, menentang pun ada, menyokong pun ada. Okey. So yang lain-lain ada lagi sebenarnya ni. Ada lagi sebenarnya. Cuma cikgu tak nampak tentang Nafi Iman bagi ni, dia terlalu banyak. Rasa macam semua masuk kot. Okey. Semua masuk. Perang Dunia Kedua, Perang Dunia Pertama, semua sebab-sebab dia. Macam-macam kau ni. Jadi mana satu nak ditengokkan ni? Okay. Senang cerita kan. Belajar semua je. Ya, itulah pasal. Cuma tekankan kat topik-topik yang dia bagi tu je. Ya, maknanya okay, senang cerita semua masuk. Tapi cuma yang ni dia tekankan dalam paper. Iaitu ini dipanggil subtopik. Jadi ditekankan pada satu subtopik. Baik. Sebenarnya kalau ikutkan Syah, jangan study buku teks lagi. Kalau kamu nak tengok juga, boleh tengok mungkin nota-nota ringkas yang kamu ada. Contoh, okay, nota ringkas yang kamu ada seperti contohnya macam ni, iaitu nota ringkas bab 3 ni. Okay, baik, tentang konflik dunia dan pendudukan Jepun di negara kita. Okay, jadi Nafi, soalan bocor pun dapat. Kau biar betul Nafi. Cikgu, saya rasa lebih baik kalau apa ni, kita analyse dua set paper trial. Okay. Sebab apa dia, hari ni untuk kimia saya pun buat analysis, saya boleh buat dengan mudah. Sebab apa dia, ada sama soalan keluar. Ya, yeah, betul. Okay, betul. Jadi kita lebih baik kamu kita lihat berkaitan dengan soalan-soalan trial tu. Tetapi Nafi Iman, kalau kamu okey, dan sesiapa mana-mana pelajar yang kamu dapat info okey berkaitan dengan soalan-soalan yang akan keluar esok, sila bagi tahu. Ingat istilah soalan bocor ni, ni nak cikgu nak terangkan. Apakah maksud istilah soalan bocor? Apa kamu kata tentang soalan bocor? Soalan bocor tu macam mana sebenarnya? Dapat kertas kot. Baik. Saya sama dengan Nafi punya. Oh ya ke? Okey, baik. Istilah soalan bocor bermaksud kertas soalan tu, kertas soalan itself dapat kat pelajar sebelum hari peperiksaan. Itu dipanggil kertas bocor. Tetapi kalau katakan cikgu kamu kata, okey, ini mesti keluar. Itu bukan bocor. Itu bukan bocor. Itu adalah tips. Ingat itu adalah tips. Whereby kamu boleh untuk percaya atau tidak. So itu terpulang. Kalau kamu tak percaya, terpulanglah. Kalau kamu nak percaya, kamu ambil lah. So itu bukan soalan bocor. Itu tips. So kalau katakan macam kamu macam Nafi Iman bagi tadi. Adakah ianya sebagai satu soalan bocor? Tak. Itu tips. Even kalau soalan yang Nafi bagi tadi, Nafi kata, oh ini soalan-soalan ni saya dapat ni. Soalan-soalan ni saya dapat. Okay, untuk esok ni. Okay, ada pelajar yang dah salin soalan ni. Dia dah tengok soalan tu. Dia dah salin.
Dia bagi kat saya. Ini soalan dia cikgu. Tup-tup. Kamu pun ambil semua kan? Tup-tup. Besoknya, okay, betul-betul soalan tu keluar. Betul-betul soalan tu keluar. Adakah itu soalan bocor? Still bukan soalan bocor. Bukan. Sebab ada kemungkinan soalan tu akan ditukar. So, ada kemungkinan juga soalan itu, okay, sebenarnya hanyalah tips yang kebetulan kena. Jadi, dia tidak dinamakan, okay, soalan bocor. Jadi, kamu jangan risaulah. Unless kalau kamu dapat kertas soalan tu awal-awal, itu bocor lah tu. Itu bahaya. Baik. So, kita kena bersangka buruk baklai pun mungkin masuk. Oh, okay. Mak Aidiana, kan? Tang mana kau belajar kena bersangka buruk ni? Uish. Okay. Baik. Nafi Iman. Okay. Kalau... itulah. Kalau katakan kamu dapat soalan-soalan tu, okay, kalau ada, sila sharekan segera. Sebab kawan-kawan kamu dalam kelas ni tengah menggulupu ni. Kan? Saya ada send kat Diana. Saya minta dia forwardkan kat cikgu. Okay. Boleh Diana? Dia soalan dia ada apa ni? ABC. ABC. Lepas tu ada yang 4 markah, 8 markah, 8 markah. Macam tu lah. Macam tu. So, okay. So Diana boleh kongsikan Diana? Kawan-kawan kamu semua ni memang dahagakan tips ni. Diana pergi ambil phone kat atas kejap. Nak forward. Okay. Baik. Bagus. This is what we call. Nasib baik cikgu dah tanamkan kepada kamu semua tentang kepentingan. Kepentingan apa yang penting, kerjasama. On the best. Jadi kita lihat. Okay. Baik. Kita lihat soalan nombor 2. Okay. Ini daripada Sarawak, iaitu dia kata petikan di bawah berkaitan dengan Persekutuan Tanah Melayu 1948. Bila kamu tengok Persekutuan Tanah Melayu 1948, ini adalah daripada bab 5. Okey, bab 5. So soalan dia diberi iaitu berikan dua ciri Persekutuan Tanah Melayu. Okey, ciri memang banyak. Okey, iaitu daripada sudut semua negeri-negeri digabungkan, betul? Semua negeri digabungkan kecuali Singapura. Okey, jadi semua negeri digabungkan, okey, di bawah satu pentadbiran pusat. Itu satu. Yang kedua, diperkenalkan raja berperlembagaan. Konsep raja berperlembagaan. Maknanya kalau cikgu nak tuliskan kat sini, okey, ciri persekutuan yang pertama, semua negeri disatukan. Okey, kecuali Singapura. Itu yang pertama. Yang kedua kita boleh letakkan iaitu okey berkaitan pengenalan. Okey, pengenalan konsep ya, konsep raja berperlembagaan. Okey, konsep raja berperlembagaan. So itu dua ciri. Yang ketiga, kalau ada legend ada boleh iaitu okey di kita kata diketuai. Okey, diketuai oleh siapa? Pesuruh Jaya Tinggi British. Okey. Kemudian seterusnya, selain daripada diketuai Jaya Tinggi, apa yang berlaku pada raja-raja? Raja-raja okey, Melayu menganggotai Majlis Raja-raja. Okey, Majlis Raja-raja. Okey, Raja-raja Melayu. Okay, so ini antara kita kata sebagai tips. Kita kata sebagai ciri-ciri lah. Ciri-ciri. Okay, baik. Okay. So, Diana dah sharekan di WhatsApp. Okay, berkaitan dengan soalan-soalan yang mungkin akan keluar esok. Okay. Dan soalan tu nak tengok ke? Anda semua nak tengok soalan tu? Boleh. Okey. Tapi soalan ini betul lah, memang soalan ini disalin. Okey, disalin. Maka jom kita tengok. Baik, ini dia. Okey, yang A dia kata Kerajaan British telah mengumumkan pembentukan Suruhanjaya Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu bagi merangka Perlembagaan Persekutuan Melayu. Okey. Terangkan terma rujukan bagi Suruhanjaya Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu, okey, dalam menjalankan peranannya. Itu A, 4 markah. Apakah terma rujukan?
Okay, maknanya reference terms. Okay, yang B, pelbagai pihak telah menulis memorandum kepada Suruhanjaya Perlembagaan Persekutuan Melayu. Jelaskan tentang memorandum tersebut. Okay, memorandum tu iaitu kertas-kertas cadangan. Okay, kertas cadangan yang telah dihantar oleh pelbagai pihak. Okay, untuk dijadikan perlembagaan persekutuan tanah Melayu. So, itu memorandum. Okay, dan kamu kena cerita kalau kata 8 markah ni, okay, why did I just get this? Ingatkan tu buka WhatsApp tadi. Oh, okay. Yes. Okay. Dan satu lagi, bagaimanakah pembentukan Persekutuan Melayu 97 berjaya mengukuhkan perpaduan rakyat pelbagai kaum di negara kita? So, itu adalah 3 soalan. Yang nak salin, boleh salin. Yang nak salin, boleh salin. Ada nak salin? Okay, dah cikgu. Okay. Yang lain dah, Okay, Diana. Ya, memang boleh tahan lah. Sebab yang boleh tahan ni maksudnya apa? Maksudnya bila kamu mungkin tak faham apa itu yang A tu, terma rujukan tu satu. Yang B, memorandum. Memorandum ni yang mana cikgu? Kalau kamu tak ingat Suruhanjaya Perlembagaan ni, memang kamu sukar nak jawab soalan ini. Dan yang C, bagaimanakah pembentukan Persekutuan Melayu berjaya mengukuhkan perpaduan rakyat? So, ini adalah kalau kita lihat soalan kebat sebenarnya yang C. Okay, soalan kebat. Jadi, bagaimana untuk menjawabnya? Baik, kamu masih ingat lagi tak terma rujukan dan memorandum tu? Itu nak tanya dulu. Masih ingat lagi tak terma, kita kata terma rujukan dan juga memorandum itu? Sebelum itu, ini diambil daripada bab berapa? Ini diambil daripada bab berapa? Siapa tahu? Siapa tahu diambil daripada bab berapa? Semua macam blank je. Tak tahu. Bab 7? Bab 7. Hampir tepat tetapi sebenarnya salah. Baik. Okey, maksudnya bab 8. Maksudnya bab 8 lagi mengarut. Bab 8 kan pilihan raya. Kan? Ya, yeah, betul Sarah, iaitu bab 9. Bab 9 iaitu perlembagaan persekutuan. Yang ini. Nampak tak ni? Okey, bab 9 perlembagaan persekutuan. Baik. So, ada satu 9.2 iaitu peranan Suruhanjaya Perlembagaan. Tengok yang ini. Suruhanjaya Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu ini, Suruhanjaya ini juga dikenali sebagai, okay, Suruhanjaya Perlembagaan ini juga dikenali sebagai Suruhanjaya RIT. Ingat tu, dia sama je. Okay, kedua sama. Dan apakah tugas Suruhanjaya ini? Tugas dia adalah, iaitu paling penting, iaitu membincangkan, kemudian menyusun. Cikgu besarkan lagi lah. Takut korang tak nampak. Kan? Okay, baik. Baik, membincangkan, kemudian menyusun, kemudian merangka perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu yang akan merdeka. So, itu kata kuncinya. Kamu ingat Suruhanjaya RIT, kamu ingat Suruhanjaya Perlembagaan, bermakna kamu akan ingat tugas Suruhanjaya ini adalah bincang, kemudian susun dan rangka perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu. Dan terma rujukan. Terma rujukan di sini diberitahu terma rujukan dalam menjalankan peranannya adalah seperti berikut, iaitu ada 7 terma rujukan. Pertama, memeriksa aturan perlembagaan yang wujud, mengambil kira kedudukan dan martabat Ratu England dan Raja-Raja Melayu. So, pertama, memeriksa aturan perlembagaan. Itu satu.
Yang kedua, memberikan cadangan terhadap lembaga persekutuan sebagai unit tunggal bebas dan berkerajaan sendiri. Okey. Itu reference dia. Maknanya diorang punya tumpuan. Tumpuan kerja mereka. Tumpuan kerja mereka pertama memeriksa aturan perlembagaan. Kedua, untuk berikan cadangan ya terhadap lembaga persekutuan sebagai unit tunggal. Yang ketiga, okey, terma rujukan mereka, iaitu keinginan mereka, iaitu mewujudkan kerajaan pusat yang kuat. Itu untuk mewujudkan kerajaan pusat yang kuat. Yang keempat dan yang kelima, untuk melindungi kedudukan Raja-Raja Melayu sebagai raja berperlembagaan. Itu yang keempat. Okey. Dan yang kelima, mencadangkan satu jawatan bagi ketua negara, iaitu yang di-Pertuan Agong. Mencadangkan satu jawatan, okey, iaitu ketua negara, iaitu yang di-Pertuan Agong. Itu terma rujukan yang kelima. Kemudian yang keenam, mengadakan satu bentuk kewarganegaraan bagi Persekutuan Tanah Melayu. Itu terma rujukan yang keenam. Dan yang ketujuh, untuk menjaga kedudukan istimewa orang Melayu dan juga kepentingan sah kaum lain. So itu adalah rujukan yang ketujuh. Terma rujukan ketujuh. Ya, yeah, Nafiz Iman, soalan suatu benda. WhatsApp, WhatsApp. Kurang ni kan. Sorry, Cikgu Zee tak listen gambar. Okay. Ada pula yang kata, okay. Baik, siapa nak soalan tips daripada Nafi Iman? Dia kata berkaitan dengan soalan struktur. Nak ke tak nak? Nak, of course. Okay, Sarah. Okay, baik. Okay, dah tahu dah ni eh? Dah tahu dah ni eh? Terma rujukan ni. Terma rujukan ni. Okay. So, terma rujukan tujuh, iaitu memeriksa aturan perlembagaan. Kedua, unit tunggal bebasan berkerajaan sendiri. Yang ketiga, mewujudkan kerajaan pusat yang kuat. Yang keempat, melindungi kedudukan Raja Melayu sebagai raja berperlembagaan. Yang kelima, cadangkan satu jawatan ketua negara, iaitu Yang di-Pertuan Agong. Yang keenam, mengadakan satu bentuk kewarganegaraan. Dan yang ketujuh, menjaga kedudukan istimewa orang Melayu dan kepentingan sah kaum lain. So itu tujuh terma rujukannya. Dan kalau kita lihat tadi ada satu soalan, okey, iaitu tentang soalan bertanya tentang apa tadi ya? Tanya tentang ni kan, tentang apa, tentang apa tadi, memorandum. Memorandum. Okey, baik, memorandum itu sebenarnya adalah kertas cadangan. Okey, baik, maknanya di sini memorandum tu ialah okey, gerak kerja Suruhanjaya Perlembagaan, iaitu meminta cadangan daripada semua penduduk yang berminat secara bertulis atau lisan. So Suruhanjaya ini akan menerima memorandum bertulis. So apa maksud memorandum? Iaitu kertas cadangan. Okay, kertas cadangan yang bertulis. Dan kemudian meneliti kedudukan perlembagaan bagi negeri dalam persekutuan. Okey. Baik, kita lihat tentang memorandum. Inilah dia. Okey, memorandum. Okey. Kejap je. Okey, boleh dia. Okey. Tu memorandum. Okey. Sebenarnya saya baru balik daripada hospital ni. Yang atas tu yang first. Ni. Mana lagi? Itulah dia. Okey. Ingat terma rujukan ini. Okey. Terma rujukan.
Bukan. Anak cikgu dia ada memang sebulan atau dua bulan sekali dia akan pergi ke hospital untuk cek darah lah sebab dia ada thyroid. Okay, dia ada isu dengan thyroid dia. So, okay. Sebab tu kena selalu ambil darah dan juga tengok perkembangan thyroid dia lah. Tapi masalahnya kamu tahulah kalau pergi hospital tu bukan sekejap. Kita pergi awal pagi, okay, even pukul 8, pukul 9. Raja petang. Ya, nak tunggu nombor beratur dah sejam. Dah dapat nombor, hantar nombor, tunggu pula sejam lagi. Kemudian rupanya lepas sejam tu just nak ambil check kita punya nadi je. Okey. Tunggu lagi nadi satu jam. Baru dipanggil doktor. Okey, jumpa doktor 10 minit je. Keluar balik tunggu next appointment. Okey, tarikh appointment. Ah, satu jam lagi. Kemudian turun bawah pergi beratur untuk mengambil ubat eh. Beratur untuk letakkan nombor saja pun dah setengah jam. Kemudian tunggu ubat setengah jam. Memang pergi pukul 9 cikgu habis tadi balik pukul 2.30 ke pukul 3 tadi. Ha, memang bersidai lah kalau pergi hospital eh. Ya betul. Tapi tak apalah kan, layankan aja lah kan. Baik. So kita lihat. Okay, ramai yang bertanya tentang apa itu memorandum. Memorandum tu kertas cadangan. Dan kertas cadangan sebenarnya Suruhanjaya Perlembagaan dia telah menerima sebanyak 131 memorandum bertulis. Maknanya okey, menerima 131 kertas cadangan bertulis daripada Raja Melayu, parti-parti politik, badan awam semua. Dan apa yang mereka cadangkan? Banyak cadangan tentang corak pentadbiran, kewarganegaraan dan sebagainya lah. So kalau kita lihat di sini, okey, kalau kita lihat maksud memorandum itu, memorandum tu kamu kena lihat daripada dua sudut, iaitu pihak Raja-Raja Melayu dan juga parti politik dan pihak awam. Di mana kalau kita lihat Raja-Raja Melayu, okey, mereka akan mencadangkan okey antaranya ketua negara iaitu Yang di-Pertuan Agong. Kemudian okey, syarat yang kedua memorandum cadangan iaitu Yang di-Pertuan Agong tu mestilah dipilih daripada Raja-Raja Melayu yang ada berdasarkan kekananan ataupun keutamaan. Kemudian Raja Melayu tugas dia apa? Melindungi kedudukan istimewa orang Melayu. So itu memorandum daripada raja. Memorandum daripada parti politik dan rakyat seperti Parti Perikatan. Mencadangkan kalau kita lihat menyuruhkan cadangan yang dinamakan sebagai Testament Amanah Politik Perikatan. Okay. Sebagai contoh, terdapat beberapa pihak UMNO menolak pemberian kewarganegaraan Jusoli. So mereka menolak. So ini kertas cadangan sebenarnya, kertas cadangan. Kemudian Dewan Perniagaan Melayu memohon mengetatkan soal kewarganegaraan. Okay. Dan masyarakat India menuntut kedudukan warga negara mereka sendiri. Masyarakat Serani pun mahu hak mereka. Okay. So ini adalah contoh-contoh kertas cadangan yang telah dihantar kepada Suruhanjaya Perlembagaan atau dipanggil Suruhanjaya Merit. Jadi untuk menjawab soalan tadi, okay, bagaimanakah bentuk memorandum itu semua, kamu boleh ambil daripada ini. Okay, daripada pihak Raja-Raja Melayu dan juga pihak parti politik dan pihak awam. Dan huraikannya. Huraikan apakah isi kandungan memorandum tersebut. Okey, kalau itu berapa markah? Kalau 8 markah juga. Macam itulah. Terperujukan memorandum. Ini semua bab 9. Okey. 8 markah banyak. Ya, betul. 8 markah tu banyak. Tapi jangan risau. Contoh yang Diana, memorandum tu kan. Kamu ambil first daripada pihak Raja-Raja Melayu. Kamu ambil yang ini satu. Okey, kemudian Raja-Raja Melayu berdasarkan kekananan dua. Kemudian kamu ambil Raja Melindungi Kedudukan Istimewa Orang Melayu tiga. Kemudian kamu ambil memorandum daripada parti politik dan pihak awam. Okey, iaitu Testament Amanah Parti Politik Perikatan.
iaitu ini poin yang keempat. Kemudian terdapat pihak UMNO yang menentang kewarganegaraan Yusoli. 5. Dewan Penegak Melayu memohon mengetatkan kewarganegaraan. 6. Masyarakat India menuntut kewarganegaraan mereka diteliti. 7. Dan juga Serani mahu hak mereka dipertahankan. 8. Macam tu. Kalau tak ingat iaitu, ambil yang mudah-mudah lagi. Bahasa dan pendidikan dan sebagainya. So, berikan sebanyak mungkin. Kalau dia nak 8, bagi 8. Ya? Yeah? Nah, jangan sikit-sikit. Okay, Dave, cikgu tak tahu. Tapi ini soalan-soalan yang akan dikongsi. Yang telah dikongsi oleh rakan-rakan kamu ya, dalam kelas ini. Okay, baik. Mungkin ramai yang ternanti apakah bentuk soalan struktur yang telah Nafi Iman kongsikan dengan kita tadi. Baik, cikgu tunjukkanlah. Okey, soalan struktur yang dikatakan akan keluar adalah soalan yang ini. Baik. Nak ambil? Sila ambil. Okey, soalan struktur bab 2, nasionalisme di Thailand. Lebih kurang je sama macam Nafima bagi tadi. Kan? Cara Thailand mempertahankan kedaulatan negaranya. Gerakan nasionalisme dalam Thailand. Tindakan rakyat Thailand. Ini yang soalan yang diramalkan. Sama juga bab 4, Malay Union. Faktor pengenalan Malay Union. Cara penduduk tempatan menentang Malay Union. Saya punya keluar revolusi kat dengan Amerika. Wah, untunglah Dan. Okey, rasanya revolusi kat hubungan dengan Amerika tu memang makanan kamu je kan. Ya, kamu memang expert. Cenang je. Dah habis lah Dan. Dah habis kan? Dah. Okey, sudah dah senang hatilah. Senangnya dalam hati. Kalau exam dah habis. Seperti dunia. Ana yang punya. Contoh. Okey, baik. Boleh ambil bab 4. Yalah. Dan, apa rasa bila kamu dah habis exam? Nak nyanyi tak? Ada rasa nak nyanyi tak? Saya tak rasa nak nyanyi. Saya terus study untuk kompai. Oh, okey. Saya rasa takut je. Okey. Takut je. Takut tu maknanya tak yakin lah jawapan betul ke tidak. Itu je sebenarnya. Alright. Seterusnya ada lagi ya. Cikgu apa terus kepada soalan seterusnya. Okey, ni dia. Bab 6. Wow. PKM. Kenapa PKM nak bila happy lah sebab markah. Takut je, I see. Entahlah. Tapi biasanya kita ni, kalau dah habis soalan, kita akan rasa, merdeka. Kan? Kita akan kata, senangnya dalam hati. Betul, Dave. Betul, Dave. Katanya ramalan untuk Selangor. Sebab ramai pelajar-pelajar kita, kawan-kawan kita yang Selangor. Mereka serentak esok soalannya. Jadi, mungkin kamu boleh tengoklah. Boleh tengok soalan-soalan ni. Okey, contoh bab 6, PKM. Admit cikgu. Oh, ya ke Diana? Kenapa PKM nak kuasai tanah Melayu? Okey, itu senang. Kenapa PKM nak kuasai tanah Melayu? Pertama sekali untuk membentuk sebuah kerajaan Republik Komunis Tanah Melayu. Republik Komunis Malaya. Itu matlamat utama dia. Dan rasional undang penguatkuasaan. Rasional menguatkuasakan undang-undang darurat. Baik, apa itu rasional sebenarnya? What it means by rational? Apa itu rational? Ingat lagi tak? Rational menguatkuasakan undang-undang darurat. Okey, fahami soalan ni, kehendak soalan. Kesedaran bukan. Rational bukan kesedaran, bukan. Sebenarnya, okey, Sitesh, Dave, okey, dan pelajar-pelajar yang lain. Ke bawah sikit boleh? Boleh, boleh, boleh. Baik, rational tu sebenarnya bermaksud kewajaran.
wajar. Jadi, kalau soalan tanya, rasional menguatkuasakan undang-undang darurat bermaksud apa tahu? Iaitu, kenapa wajar undang-undang darurat dikuatkuasakan? Nampak tak? Kenapa is satu yang wajar, memang rasional kalau buat undang-undang darurat? Why? Apa dia punya rasional? Apa yang dia menyebabkan dia wajar? Banyak. Okey, pertama sekali iaitu okey kerana untuk menghalang penyebaran ideologi komunis. Okey, itu satu. Okey, yang kedua iaitu untuk menghalang ataupun kita kata menghentikan keganasan okey dan ancaman komunis. Okey, jadi itu rasional. Okey, menguatkuasakan undang-undang darurat. Jadi kamu kena explain sikitlah undang-undang darurat tu akan dia buat apa. Antara yang dilakukan iaitu dengan okey dengan memindahkan para penduduk okey daripada kawasan pinggir hutan ke kampung baru. Jadi kemudian juga okey diberikan kad pengenalan untuk memudahkan mengenal pasti okey antara rakyat dan juga komunis. Ini soalan struktur KC. Okey, cikgu dapat maklumat ini adalah soalan struktur. Okey. Baik, mengapa tindakan negara menolak fahaman komunis wajar dilakukan? Okey, kenapa ancam fahaman komunis, ideologi komunis ini kita patut tolak? Pertama, okey, iaitu menggalakkan keganasan. Okey, menggalakkan keganasan untuk mencapai matlamat. Itu menggalakkan keganasan. Okey, untuk mencapai matlamat. Sebab itu kita wajar menolak fahaman komunis ni. Yang kedua, okey, iaitu fahaman ini, kita tahu bahawa fahaman ini sebenarnya tidak mempercayai agama okey, tidak mempercayai agama. Jadi ini akan meruntuhkan institusi keagamaan yang ada di tanah Melayu. So kita wajar menolak okey fahaman komunis ini. Okey. Bab 8 kabinet pertama Persekutuan Melayu. Siapa wakil kabinet pertama, peranan tokoh-tokoh tersebut dan perancangan untuk kesejahteraan rakyat. Baik, siapa masih ingat lagi tentang kabinet pertama? Siapa masih ingat lagi tentang kabinet pertama Persekutuan Melayu? For your information, soalan kabinet pertama ni juga keluar dalam trial baru-baru ni . Ada. Ada soalan yang keluar dalam trial baru ini dan ianya agak popular sikit. Agak popular lah. Jadi kalau kita tengok okay, tentang kabinet pertama itu, dia berada dalam bab yang ke-8. Ini dia. Kabinet pertama. Okay. Baik, soalan selalu tanya tentang peranan. Peranan kabinet pertama. Baik, take note benda ni. Okay. Cikgu nak kamu salin lah. Salin ni. Peranan kabinet pertama. Iaitu pertama, bincangkan soal keuangan dan keperluan orang tempatan dalam perkhidmatan awam. Yang kedua, menyambung sistem diguna pakai. Maknanya menyambung sistem. Maknanya to continue using this system. Yang diguna pakai oleh Majlis Mesyuarat Persekutuan yang berasaskan model Westminster. Itu menyambung sistem pertama. Bincangkan soal kewangan dan keperluan orang tempatan. Yang ketiga, peranan kabinet pertama iaitu mengurangkan kuasa pentadbiran British. Yang keempat, minta kuasa veto. Okay, pesuruhjaya tinggi dibatalkan. Dan peranan kabinet yang seterusnya, yang kelima, bincangkan isu keselamatan dalam negeri dan pertahanan. Okay, nampak? Boleh salin. Sebab ramai pelajar yang lupa. Sebenarnya keluar dalam trial baru ni, even form 5 pun WhatsApp cikgu tanya, cikgu macam mana soalan cikgu? So, take note benda ni. Okay. Bincangkan soal kewangan dan keperluan orang tempatan, menyambung sistem yang diguna pakai okay, dalam Majlis Mesyuarat Persekutuan yang berasaskan model Westminster. Kemudian mengurangkan kuasa pentadbiran British, minta kuasa veto pesuruhjaya tinggi itu dibatalkan. Kuasa veto adalah kuasa mutlak. Okey,
kuasa mutlak. Okey, dan yang terakhir membincangkan isu keselamatan dalam negeri dan pertahanan. Okey. Dapat peranan kabinet yang pertama ni. Dapat ke tak dapat? Okey, bagus Aisyah. Alright, Diana, bagus. Ah. Okay. Alright. Okay, so itu berkaitan dengan soalan peranan kabinet. Kita kembali tengok kepada soalan yang diberikan tips tadi. Okay. Baik. Peranan tokoh-tokoh tersebut. Okay. Kita tengok yang ketiga. Ini esei. Okay. Ini esei. Okay. Bab 1 okay, berkaitan dengan undang-undang. Bab 2 berkaitan dengan Jepun. Bab 5 Persekutuan Tanah Melayu. Okay. Bab 1 undang-undang. Bab 3 pendidikan pendudukan Jepun. Kaum, yes. Itibar yang boleh diambil kekejaman tentera Jepun. Kekejaman tentera Jepun. Itu bab 3. Nah, ambil. Ambil supaya malam ini sempat lagi kamu akan tengok. Sempat lagi tengok nota dan juga buat latihan ya. Okey, ada soalan? Dah lama tak tengok pelajar-pelajar cikgu yang tekun. Tekun menulis. Dah lama tak tengok. Bagus. Ouch. Okay. Diana, better late than never. Betul tak? Better late than never lah. Kalau benda macam ni mesti tekun tulis dulu. Yeah, sebab apa? Sebab nanti kamu boleh buat preparation untuk topik-topik ini kan. Baik, bab 5 Persekutuan Melayu, faktor British setuju menubuhkan pentadbiran tanah Melayu, faktor orang Melayu menerima Persekutuan Tanah Melayu dan mengapa PTM penting terhadap negara pada hari ini. So ini adalah bab yang kelima. Okey, iaitu faktor British setuju menubuhkan pentadbiran dan satu lagi faktor orang Melayu menerimanya. Ada salin belum? Kalau dah salin tulis dah. Okey. Ya sudah. Ya Aisyah sudah ya. Syah, dekat tempat kamu hujan tak? Ya sudah, buruh. Okay, bagus, bagus. Okay. Ya, ramai yang sudah salin. Jadi kalau sudah salin, kita tengok berkaitan dengan bab yang kelima. Okay, bab yang kelima. Tadi kita tengok bab 8. Sekarang kita akan tengok okay, bab yang kelima. Okay, bab 5. Okay, soalan ada bertanya tentang okey, PKMM, cadangan putra AMCJA, faktor penubuhan Persekutuan Tanah Melayu 1948. Okey,
Ini faktor dia. Ada tiga faktor dia. Ingat eh? Ada tiga faktor penubuhan Persekutuan Tanah Melayu. Okey, faktor penubuhan PTM adalah pertama, penentangan orang Melayu terhadap Malayan Union. Yang kedua, cadangan Raja-Raja Melayu dan juga UMNO. Dan yang ketiga iaitu sokongan pentadbir British. So ada tiga. Faktor penubuhan, penentangan orang Melayu terhadap Malayan Union, cadangan Raja-Raja Melayu dan juga satu lagi sokongan sokongan pentadbir British. Oh tak, itu bawah belakangnya. Okay, sokongan pentadbir British. So tu ada tiga faktor penubuhan Persekutuan Melayu. Cikgu, kalau kelas baru-baru kan, cikgu post kat YouTube, biasanya ambil masa berapa lama cikgu? Biasanya untuk post video-video yang sebelum-sebelum ini, biasanya dia mengambil masa di antara 15 minit ke 20 minit satu video. Kerana dia akan melalui proses seperti pertama upload. Bila dia dah upload, upload yang kedua dia proses. Bila dia dah proses, kemudian dia akan processing lagi untuk tukar kepada HD. Okey, kepada HD. Dan selepas HD tu dia akan tengok sama ada video itu ada melanggar copyright atau tidak. Kalau ada melanggar copyright, dia akan menolak video. So it takes about 20 minutes lah untuk satu lagu. Satu lagu pula. Satu video. Satu lagu eh. Kenapa Diana? Baik. Kita akan lihat. Okey, baik. Sebab mungkin kamu perasan kot cikgu dah lama tak post video kot. Nak tengok balik kelas tu. Ni, boleh tak ada masalah. Nak tengok balik kelas ni? Okey, lepas ni cikgu akan post. Okey. Cikgu akan post. Okey. Baik, seterusnya. Okey, soalan AC. Ini di bahagian AC eh. Di bahagian AC. Bab 7, CLC dan sistem ahli. Okey, CLC dan sistem ahli. Bincangkan usaha memupuk perpaduan kaum dalam CLC, dalam sistem ahli. Terangkan usaha kerjasama politik untuk mencapai kemerdekaan dan berikan pendapat usaha-usaha ke arah kemerdekaan. Baik, kalau kita lihat usaha memupuk perpaduan dan usaha kerjasama politik. Kena tengok dua tu kan? Baik, usaha memupuk perpaduan itu merujuk kepada bab yang ketujuh. Bab tujuh, okey, kalau kita tengok bab tujuh, ini bab tujuh. Baik, iaitu berkaitan dengan CLC. Okey, ingat objektif CLC. Okey, objektif ataupun matlamat CLC. Okey, sebenarnya adalah untuk apa? Pertama, mengkaji hubungan kaum secara mendalam. Dua, membetulkan keadaan politik, ekonomi dan sosial. Ketiga, mewujudkan keadaan harmoni dan muhibah dalam kalangan penduduk negara ini. So, mengkaji hubungan kaum, membetulkan keadaan politik dan mewujudkan keadaan harmoni. So, ada tiga. Okey, penubuhan jawatan kuasa hubungan antara kaum ini, apakah matlamat dia? Mengkaji hubungan kaum, membetulkan keadaan politik dan mewujudkan keadaan harmoni. Itu objektif dia. Okay, objektif dia, matlamat dia. But then, okay, sebenarnya adalah apakah peranan jawatan kuasa hubungan antara kaum? Okay, jadi peranan jawatan kuasa adalah membincangkan isu-isu berkaitan hubungan antara kaum. Nah, ini peranan dia dari segi politik, okay, dari segi kedudukan istimewa orang Melayu, kemudian kedudukan ekonomi orang Melayu dan juga kewarganegaraan bukan Melayu dan juga isu pendidikan. Okey. Jadi kalau kita lihat okey, contoh peranan jawatan kuasa hubungan antara kaum iaitu membincangkan isu kedudukan istimewa orang Melayu. So, kenapa? Okey, apakah kesan dia ke arah perpaduan kaum? Iaitu kita boleh strong okay, iaitu kedudukan istimewa orang Melayu di negara ini diperakui dan kepentingan sah kaum lain juga diiktiraf. So itu peranan jawatan kuasa.
kesan ke arah perpaduan. Kemudian kalau kedudukan ekonomi orang Melayu, kita orang Melayu itu miskin. So, okay, seterusnya isu apa? Isu kedudukan ekonomi. So, boleh ambil dan kaitkan dengan okay, pembangunan RIDA. Lembaga Pembangunan Industri Desa. Itu RIDA. Itu adalah tuntutan daripada Dato' Ong Jaafar. Okay. So, RIDA untuk apa? Untuk memberi bantuan keuangan, bantuan ekonomi dan kemajuan luar bandar. Okay. Jadi, itu adalah maknanya orang Melayu perlu diberi bantuan ekonomi. Okay. Dan kewarganegaraan seterusnya bukan Melayu. Iaitu ketegasan orang Melayu terhadap pemberian syarat kewarganegaraan. Tegas, ya. Namun begitu, pronunciasi adalah setuju kewarganegaraan kepada kaum bukan Melayu. So, kamu boleh relatekan dengan iaitu yang ini. Kewarganegaraan bukan Melayu ini, syarat kewarganegaraan dilonggarkan. Okay, untuk memberi kedudukan politik kepada kaum bukan Melayu dan melahirkan semangat patriotik serta tanggungjawab. So, boleh ambil mana-mana empat sini. Politik, kedudukan istimewa orang Melayu, kedudukan ekonomi orang Melayu dan juga kewarganegaraan bukan Melayu. Okey. Ini jawatan kuasa hubungan terkaum. Ada soalan? Cikgu pun bisik. Kenapa dia nak tiba-tiba cikgu pun bisik aku rasa. Kenapa? What happened? Tell me the truth. Korang borak belakang-belakang eh. Korang borak belakang-belakang, belakang aku borak ya. Oh, kau orang ni. Okay. Nak borak depan-depan lah. Ada orang lama tak cakap dengan cikgu. Takut cikgu terasa. Kenapa pula cikgu tahu Nurin Anissa? Nurin, cakap je lah Nurin. Apa yang kau nak takut? Okay. Cakap je lah. Okay. Baik. Tak ada terasa pun. Kan? Cikgu tahu siapa anak murid cikgu yang ada dalam ni. Siapa yang diam, siapa yang tak ada, cikgu tahulah. Ni dalam hati ni dah ada nama-nama korang tu. Dalam hati ni dah ada nama-nama korang. Korang tak masuk kelas, cikgu tahu siapa yang tak masuk kelas. Cikgu tahu. Maksudnya, apa, ada tatu? Ada. Kecil lah. Tapi kau sebab, tunjuk nama kita orang, boleh. Kan? Kalau tak percaya, dengar sini. Kalau korang tak percaya, okey, nah cikgu buat ni lah dulu. Okey. Kalau korang tak percaya, okey, operatlah dada, x-ray lah hati. Cik. Tak boleh belayat. Tak boleh belayat. Operatlah dada x-ray lah hati. Habis kau. Copyright control Jangan gunakan. Kan ada yang guna nanti. Right. Okay, so kita lihat. Okay, sistem ahli. So, tadi dimentionkan tentang CLC dan juga dimentionkan tentang sistem ahli. Ingat, sistem ahli dia punya kata kunci ialah melatih penduduk tempatan. Okay, melatih penduduk tempatan. Okay, menerajui pentadbiran persekutuan tanah Melayu. Okay. Ya. Yeah. Cara-cara. Tak payah, Aisyah. Kau ingat jantung ni katak benda. Baik. Berlaku rombakan sistem ahli. Okey, baik. Ciri-ciri sistem ahli. Ini selalu tanya. Ciri-ciri sistem ahli, ahli bertaraf menteri. Okey, apa tugas dia? Menjaga portfolio. Maksudnya menjaga satu bahagian. Okey, yang mengandungi jabatan dan juga agensi kerajaan. Maksudnya menjaga satu kementerian lah.
Kemudian ahli adalah dilantik oleh Pesuruhjaya Tinggi British. Okey. Yang ketiga, ahli bertanggungjawab mencadangkan undang-undang yang berkaitan dengan jabatan dia. Mencadangkan undang-undang. Kemudian yang keempat, diletakkan di bawah kuasa Pesuruhjaya Tinggi. Di bawah kuasa Pesuruhjaya Tinggi. Dan yang kelima, ciri sistem ahli ialah satu sistem kabinet bayangan. Bayangan gurauan. Bayangan gurauan. Di dalam jaga. Macam mana Nafi? Hari tu cikgu dengar Nafi nyanyi lagu ni. Lagu apa itu? Ha, lagu bayangan gurauan. Hah? Ha, macam mana? Bukan kau nyanyi ke? Oh, salah orang lah. Ah. Okay. Oh, bukan. Oh, okey. Ya, cikgu insya-Allah boleh jawab. Baik. Saya risau soalan objektif cikgu, 40 soalan. Jangan risau soalan-soalan itu. Okey, boleh kamu jawab. Jangan risau. Okey. Baik. Insya-Allah boleh jawab. Okey, kepentingan sistem ahli ke arah kemerdekaan untuk melatih orang tempatan ke arah berkerajaan sendiri. Memberikan pendedahan kepada penduduk tempatan. Pendedahan untuk belajar, mentadbir dan menerajui kerajaan. Melakukan proses memupuk perpaduan kaum. Kerana ahlinya terdiri daripada gabungan pemimpin pelbagai kaum. Dan yang keempat, menentukan kemerdekaan yang diperoleh mendapat sokongan. Kemerdekaan mendapat sokongan seluruh penduduk persekutuan tanah Melayu. Itu kepentingan. Okey, kepentingan sistem ahli. Pertama, kata kunci, melatih orang tempatan. Yang kedua, pendedahan untuk mentadbir. Tentu. Kemudian yang ketiga, memupuk perpaduan kaum. Dan yang keempat, menentukan kemerdekaan mendapat seluruh sokongan seluruh penduduk tanah Melayu. So di sini yang keempat, okay, mendapat sokongan seluruh penduduk tanah. Yeah. So itulah dia ciri-ciri sistem ahli dan juga kepentingannya. Okey, ada soalan nak tanya? Cikgu, kimia saya kan cikgu. Saya minta doakan, dia kata. Saya minta doakan, dia kata yuran untuk doa dibayar berasingan. Guys, kamu tahu tak sifat ilmu ni? Sifat ilmu ini sebenarnya okay. Baik, sifat ilmu ini dia transferable. Ilmu boleh transferable. Tetapi bagaimana dia lekat di hati kamu apabila kamu membayar ilmu itu sebagai satu mahar ataupun sebagai satu mas kahwin untuk mendapatkan ilmu. So, kalau orang yang dapat ilmu secara kosong ni, maknanya mendapat ilmu tanpa guru, okey, ilmu dia tak lekat. Ilmu dia berterbangan. Okey, jadi sebab itu, okey, digalakkan untuk memberi. Okey, seperti scholarship dulu ilmuwan Islam seperti siapa ni, Imam Syafi'i apa semua kan. Bila dia belajar dengan tok guru dia, Imam Syafi'i akan membayar harga ilmu tu dengan satu kita kata sebagai satu baldi susu. Kadang-kadang diberikan gandum. Itu sebagai bayaran kerana tukaran dengan ilmu yang diberi. Jadi itu pun kepentingan membayaran. Tapi tak pernah dengar pula cikgu dengar
Oh, kalau kau nak doakan kejayaan, kau kena bayar yuran berasingan. Si ada resit lagi. Kan? Yuran kerana apa? Doa. Okey. Melampau sungguh lah. Tak ada, tak ada, tak ada. Memang tak ada. Eh? Nah, tak ada macam tu. Okey, Dave. Sebenarnya, kalau di sekolah, okey, sepatutnya kamu bayar. That's why, kalau kamu bayar, okey, sesiapa di sini yang bayar PIBG, okey, yang bayar yuran-yuran sekolah dengan cepat dan tepat, tak culas, okey, tak ada hutang dengan sekolah, biasanya pelajar-pelajar itu akan mendapat ilmu yang lebih kuat berbanding yang tak bayar. Percayalah. Berbanding yang tak bayar. Sebab kalau tak bayar, ilmu tu tak lekat. Betul? Ini memang betul. Betul. Okay. Jadi, kalau kamu bayar, kan, kamu akan dapat nampak kesan dia. Aku faham lah. If orang tu susah, dia boleh bagi apa saja. Contohnya, kalau dia kata dia susah, saya nak belajar juga, tapi saya susah. Boleh. Untuk kamu apa tahu? Untuk kamu offer diri kamu, okay, untuk menjadi pekerja kepada guru tu ke. Tak apalah, tak apa cikgu. Saya nak bayar yuran ni tapi saya tak ada duit. Saya akan menjadi pembantu cikgu lah untuk selama sebulan. Macam tu. Nampak tak? Jadi cikgu boleh terima. Okey, baik. Saya terima itu sebagai satu bayaran. So boleh diterima. Orang dulu-dulu macam tu. Orang dulu-dulu macam tu ya. Okey cikgu, kalau macam tu saya bayar setiap hari untuk A plus SPM. Okey. Terima kasih cikgu mengajar saya pandai. Okey, baik. Okey. Rasuah cikgu je lah. Tak. Dia sebenarnya begini. Okey. Dia sebenarnya begini. Siapa nak A esok? Siapa yang nak A esok? Okey. Baik. Ambil satu tips ni. Satu tips ni. Besok pagi, pergi sekolah, kemudian belanja kawan kamu makan sarapan, breakfast. Besok. Belanja makan, belanja sarapan pada kawan kamu seorang je. Tak perlu ramai-ramai. Itu satu. Okay. Dan satu lagi, kamu kamu belikan. Tak, beli awal-awal, siap-siap. Kemudian hantar ke meja cikgu. Cakap cikgu, ni saya bagi makan. Cikgu, saya bagi breakfast cikgu ya. Saya beli. Saya nak bahagiakan pada cikgu. Buat macam tu. Cuba buat. Cuba buat. Who knows? Kamu akan dapat result yang berbeza. Cuba buat. Tak rugi, cuba. No. It's not rasuah. It's not rasuah. Just bagi untuk makan. It's a sedekah. Sedekah. Kemudian nanti bila cikgu kamu tanda nanti, dia takkan ingat siapa bagi. Dia takkan ingat. Okay? Tetapi, tetapi ilmu yang diberi itu telah pun melekat. Kalau tak senyap-senyap boleh ke cikgu? Boleh? Letak senyap-senyap. Bagi. Sedekah. Ajak kawan kamu pun tak apa. Jom aku nak makan. Aku belanja ke makan. Autos kata peratus. Tak ada. Ya betul Diana, bagi. Sebab okey, sebab nanti okey, kamu kena ingat sedekah ni okey, sedekah akan membuka kejayaan di sana, iaitu Tuhan. Tuhan yang akan buka kejayaan untuk kamu. Okey. Cikgu FAM, apa FAM? Cikgu FAM apa FAM? Nafi. Cikgu family. Cikgu family saya. Like. Zoom ada auto correct ah cikgu. Auto correct. Okey. So cikgu fam saya dating rumah. Apa tu? Datang. Okey, datang. Allah. Okey. Baik. Okay, masih cikgu. Okey, sama-sama Nafi. Baik. Takut aku. Baik, cikgu nak saya belanja sepi nak? Tak. Dia macam ni. Dia macam ni. Nak belanja, terus beli dan bagi.
So jangan tanya cikgu nak apa. Nah. Bagi. Just bagi. Dia macam tu. Bincang tentang apa cikgu? Tentang tips bagaimana untuk skor dan memudahkan ingatan tentang nak menjawab pemeriksaan esok. Itu kita bincangkan pada hari ini sebenarnya. Baik. Waktu SPM nak belanja siapa? Waktu SPM belanja kawan-kawan. Belanja kawan-kawan. Hari ni aku belanja kau sarapan. Tak apa, biar aku bayar. Bukan belanja ya. Dah makan semua kan? Tak apalah, bayarkan. Macam tu. Aisyah. Selangor. Dave, itu untuk Selangor. So Aisyah kata, saya tak ada kawan. Belanjalah mak kamu. Belanja adik kamu. Kan boleh. Jangan kau cakap saya tak ada mak, saya tak ada adik. Aku tikam kau kan. Okey, jam-jam ni lah kau tak nak mengaku ya. Jangan macam-macam sah. Okey. Belanja mak, belanja adik-adik. Kan. Punyalah tak nak belanja. Kan, dah bagi. kepok. Okey, itu paling penting. Okey, cikgu buka kepada soalan sebab sebenarnya cikgu nak buat kelas hari ni sampai pukul 6:30 aje, boleh tak? Sebab cikgu tak larat. Okey, bersidai kat hospital tu sampai pukul 3, kemudian on the way balik, kemudian kelas lagi, tak laratnya. Rasa nak baring gini. Disidaikan di hospital. Cikgu. Ya. Actually apa function kelas hari ni sebab saya tertidur baru. Okey. Function kelas hari ni kerana kita bincangkan okey topik-topik yang diramalkan akan keluar tu satu. Yang kedua iaitu berkaitan dengan tips-tips sebab kebanyakan pelajar-pelajar dalam kelas kita hari ni akan ada exam esok. Ya betul cikgu. Ya. Jadi itu yang kita bincangkan pada hari ini. Baik. Kepada mana-mana pelajar yang tak dapat yang tak dapat tips tadi, cikgu akan share teruslah dalam grup. Okey, cikgu akan share terus dalam grup supaya korang semua boleh dapat dan boleh tengok. Okey, Aisyah nak tanya, cikgu nak tanya boleh ke kalau kita tulis jawapan yang kita faham je? Jawapan dia not exactly macam dalam buku teks. Boleh. Aisyah, memang kita boleh jawab dengan cara ayat kita sendiri. Ayat yang kita faham. But then, fakta mesti ada. Point mesti ada. Okay. So kalau point tak ada, tapi kamu cerita apa yang kamu faham kan? Tapi point tak ada, tak dapat juga markah. Okay. Jadi, kamu boleh buat ayat sendiri mengikut apa yang kamu faham. Tapi mesti point dia menjawab soalan. Itu paling penting. Kalau tak menjawab soalan tu payahlah. Memang payahlah. Jadi paling penting untuk jawab soalan. Take note benda tu. Okay. Baik, ada soalan lagi? Sebelum kita tutup kelas sebab cikgu rasa cikgu nak tamatkan 6:30 sebab cikgu perlu baring. Kan? Lama sangat bersidai di berdiri buat tu. Ramai orang macam ni kau sebentar berdiri buat tu. 5 jam. Sabar je lah. Okey, kelas kita seterusnya adalah pada selepas tahun baru Cina. Okey, selepas tahun. Selepas tahun baru Cina baru ada kelas . Jadi cikgu harap Sabtu ni tak ada. Sabtu ni telah dibawa ke hari ini. So Sabtu ni tak ada. So korang boleh rehat. Okey. Raya Cina. Yes, kan. Raya Cina. Okey. Ada siapa yang meraihkan Raya Cina pada pada minggu depan? Ada? Hani? Amal Alfa? Boleh sambut saya birthday. Okey, Sarah Ruslan, sila beritahu bila kan birthday kamu supaya kami boleh raihkannya. Okey.